Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan pemberian baucer buku bernilai RM100 bagi pelajar tahap 2 sekolah rendah, sekolah menengah hingga ke peringkat institusi pengajian tinggi IPT. Perdana Menteri berkata baucer berkenaan boleh dituntut melalui mekanisme yang akan diumumkan mulai jam 2 petang pada 31 Mei. Beliau berkata ketika berucap merasmikan Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur 2024 di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur. Yang turut hadir ialah Menteri Pendidikan Fadli Nasidik, Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir, Timbalan Menteri Pendidikan Wong Kah Wo dan Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syarif.